吃啦，吃啦，好啦，可以打掉啦。Yes， 嗯，就是这样子。Yes， yes。saya tunjuk ni ini live pod ini robot punya yang kita tunjuk dia punya action lah dengan kita bagi tahu ini pakai macam mana macam katak betul bila dia makan lepas tarik kasih dia makan dia sudah telan baru kita sembat dia bila sembat ini mata kain dia makan kan okay. Kita sembat dia akan macam ni naik nanti okay so dia boleh lapat. Okay, sekarang kita kasi tengok dalam air macam mana. Boleh cuk macam ni. Cuba boleh main macam ni. Jom, boleh dapat. Pun boleh main atas juga. Tapi jalan angkat tinggi lah. Macam ni. Okey. Terima kasih. Yes! Yes! Woo! Ini baru haruan! Catch and release. Catch and release. Okay. Yang special ini bawa anaknya. Ya betul. Masih lepas. Jangan diam.